Seorang pembantu kedai makan dihadapkan ke Mahkamah Majistret Aikro hari ini atas pertuduhan membunuh seorang bayi lelaki. Bagaimanapun, tiada sebarang pengakuan direkodkan daripada tertuduh Ahmad Syamil Ashraf Zainuddin, 19 tahun. Sejurus pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Majistret Muhammad Izwan Muhammad Noor. Berdasarkan pertuduhan, tertuduh didakwa melakukan perbuatan bunuh ke atas seorang bayi lelaki dilahirkan seorang remaja perempuan berusia 18 tahun. Kesalahan itu dilakukan tertuduh di kawasan Semak di tepi jalan berhampiran Pusat Asuhan Tunas Islam Ahmadiyah, Melaka Tengah antara jam 12.01 pagi hingga 10.30 malam 29 Mac lalu. Pendakwaan kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Raudah Mazman dan tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Muhammad Izwan menetapkan 19 Mei depan sebutan kes bagi menunggu laporan kimia dan bedah siasat. Melaka hari ini sebelum ini melaporkan sepasang kekasih berusia 18 tahun ditahan selepas dipercayai membuang bayi lelaki yang baru dilahirkan sebelum ditemukan mati di Teluk Mas. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Negeri, Assistant Commissioner Muhammad Sukri Kaman berkata, siasatan awal mendapati ibu bayi itu menjalinkan hubungan bersama teman lelakinya sejak Januari tahun lalu sebelum menyedari hamil.